Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari cikgu ucapkan kepada semua yang menonton pada hari ini. Okey. Selamat, orang kata selamat berpuasa. Belum lagi selamat hari raya, baru selamat berpuasa. Okey, kepada sesiapa yang baru saja menonton. Okey, selamat datang cikgu ucapkan. Yang kepada baru menonton, selamat datang cikgu ucapkan. Okey, hari ini biasanya soalan pertama bila jumpa cikgu mesti dia akan tanya, hari ini nak belajar apa cikgu? Itu soalan yang pertama. Hari ini topik apa cikgu? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang baru menonton hari ini. Okey, so hari ini adalah bahasa Melayu. Tajuk kita, jikalau anda lihat di tajuk, kita nak belajar apa itu kata kerja. Okey, apa itu kata kerja? Bunyi macam senang kan? Kata kerja, tapi you all ingat lagi tak? Kata kerja terbahagi kepada berapa? Yang sedang menonton ni, ingat lagi ke tidak? Ingat lagi ke? Kata kerja terbahagi kepada berapa? Kalau ingat, tulis kat ruangan komen. Dua ke? Tiga ke? Sepuluh ke? Seratus ke? Jenis kata kerja. Jangan risau. Depan cikgu ada laptop. Cikgu boleh nampak awak tulis. Okey? Kepada siapa yang baru menonton, selamat datang. Okey? Selamat datang. Okey. Kalau dalam bahasa Arab, selamat datang kita sebut dia ahlan wa sahlan. Selamat datang. Okey? Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tapi hari ni bahasa Melayu. Jadi, kalau bahasa Melayu, kena cakap Melayu. Kalau orang Kelantan, kecek Melayu. Okey, macam tu. Okey, dah ada jawapan dah. Luqman Anis Hilmi mengatakan dua. Okey, kemudian Intan Amin pun kata dua. Bagusnya, ingat lagi rupanya. Okey, betul. Kata kerja terbahagi kepada dua. You all tengok buku ke ni? Wow, pandai-pandailah. Kata kerja. Kenapa cikgu tekankan kata kerja hari ini? Okey, dengar ya sayang-sayang. Kalau tak tahu kata kerja, susah nak jawab untuk ayat pasif dan ayat aktif. Sekali lagi cikgu cakap, tak tahu kata kerja, tak tahu jenis kata kerja, susah nak buat ayat pasif dengan ayat aktif. Tukarkan ayat aktif kepada pasif. Kalau tak tahu ini, tak boleh buat yang yang lebih sukar, iaitu tajuk ayat pasif. Okey? Sebab tu hari ni cikgu nak tekankan. Nampak macam mudah. Tapi sebenarnya kalau anda tak tahu ayat pasif, ayat aktif selalu keluar time SPM. Kita ada bahagian tata bahasa untuk SPM. Okey, cikgu nak tanya. Tata bahasa, soalan tata bahasa kat kertas 1 ke kertas 2 SPM? Kertas 1 ke kertas 2 SPM untuk tata bahasa? Luqman Anis kata transitif tak transitif. Yes, betul lah. Baguslah Luqman. Siapa tahu soalan cikgu tadi? Siapa boleh jawab? Megat Haziq kata kertas 2. Yes. Sebab itu pentingnya tata bahasa. Sebab itu awak kena tahu yang ini dulu, baru boleh buat ayat pasif, aktif, ayat sonsang. Kan? Kita nak belajar yang sukar-sukar ni, kita kena refresh balik
yang kita belajar dulu. Ini tajuk ini, ya Allah. Darjah berapa belajar kan? Ha, tapi kena ingat balik. Kalau tak ingat balik, susah nak jawab soalan yang tu, okey? Tak apa, kita refresh sahaja. Refresh, okey? So, umpama... Hazil pun kata kertas dua. Yes, betul. Kita pergi dulu jenis dia. Kawan awak dah bagi tahu dah tadi, kata kerja ada dua jenis. Yang pertama adalah kata kerja transitif. Kata kerja transitif. Ini yang pertama. Lawannya apa? Lawannya tak transitif. Kata kerja tak. Tak eh? Tak cikgu tulis. Tak transitif. Okey. Abang-abang, kakak-kakak yang tengah tengok sekarang ni. Yang tengah tengok muka cikgu sekarang ni. Apa beza ini dengan ini? Cikgu nak tanya, apa beza ini dengan ini? Dah tahu dah. Dah tahu dah kata kerja terbagi pada dua. Transitif dengan tak transitif. Apa bezanya? Apa bezanya? Takkanlah tak ada tak je beza. Apa dia? Okey, kalau tahu boleh tulis kat kawasan komen. Kalau tahu boleh tulis kat kawasan komen. Okey. So, senang sahaja cikgu nak bagi tips ni, nak share tips ni. Okey eh. Awak nampak tak perkataan tak ni? Cikgu highlightkan eh. Ni dekat sikit bagi nampak ni. Okey. Tak, nampak tak perkataan tak? Tak bermaksud tak perlu objek. Okey? Tak bermaksud tak perlu objek lain di selepas kata kerja. Kalau yang ini mesti kena campurkan kata kerja. Kata kerja transitif. Dia perlukan objek. Okey? Selepas kata kerja tu perlukan objek. Okey, faham ya? Kalau yang ini tak perlukan objek sebab nama pun tak. Jadi tak perlu. Okey, sebagai contoh. Okey? Sebagai contoh meh cikgu tunjuk kat awak eh. Kalau sini tak, maksudnya tak perlu. Contoh dia adalah adik sedang tidur. Okey, kata kerja tak transitif, dia tak gunakan objek selepas kata kerja. Cuba tengok dalam ayat ini. Adik sedang tidur. Okey, selepas tidur tak ada objek dah. Ini kata kerja kita. Tidur, makan, berlari. Apa dia kata kerja? Apa lagi eh? Makeup. Makeup pula. Terima kasih kepada Cik Nurul Ashikin. Selamat datang. Okey. So, seterusnya. Apa lagi kata kerja yang tak perlukan objek belakangnya? Maksudnya kat belakang ni tak ada dah objek. Sebab itu dia golongan tak transitif. Faham ya? Sebab dia tak transitif, tak perlukan objek. Kalau transitif, perlukan objek. Contoh. Mari cikgu tengok, tunjukkan awak contoh. Okey? Contoh dia. Contoh dia, cikgu tulis macam ni. Ibu tengok ayat di sini. Okey?
Ayat dia adalah ibu menggoreng ikan. Mana kata kerja? Goreng. Goreng ikan. Goreng. Ini kata kerja. Perlu tak objek selepas dia? Ya, perlu. Yang ini kita perlu. Okey? Kalau tak letak ikan, ayat itu tergantung. Okey? Ayat itu tergantung. So, bila ayat itu tergantung, maka salahlah ayat kamu. Salahlah dari segi tata bahasa. Okey? So, ini sangat penting bila kamu buat karangan. Bila buat karangan kepada siapa yang baru saja menonton. Okey, cikgu nak terangkan tentang kata kerja. Okey? Jenis-jenis kata kerja yang mana kata kerja ini sangat penting untuk anda tahu sebelum kita nak buat ayat pasif ataupun nak tukarkan ayat aktif kepada pasif. Faham ya? Cikgu harap anda semua yang berada di rumah faham dengan jelas. Kalau anda rasa faham perbezaan kata transitif dan tak transitif, tuliskan di ruangan komen. Kalau tak faham, cikgu akan terangkan lagi. Okey? So, sekarang ni cikgu nak datangkan contoh lain. Contoh lain. So, anda kena kenal pasti mana satu transitif, mana satu tak transitif. Okey? Okey, cikgu bagi contoh ya. Yang pertama. Okey, ini soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Halim sedang berbual-bual di hadapan rumah. Adakah ini transitif ataupun tidak transitif? Soalan dia kepada Alia, Intan. Alhamdulillah, sangat faham. Okey, Zenith. Okey. Kepada semua yang faham, cuba jawab soalan ini. Halim sedang berbual-bual di hadapan rumah. Ini transitif ke tak transitif? Okey. Cepat, cepat. Megat Haris. Megat Haziq. Megat Haziq kata transitif. Betul ke Megat? Betul ke ini transitif? Okey, kepada Cik Nurul Ashiki, ini umur berapa tahun kena belajar? Okey, macam cikgu cakap tadi ya, cikgu bagi tahu tadi, tajuk ini sangat mudah sebab apa? Ini adalah tajuk basic tata bahasa. Okey, anda dah belajar ketika tingkatan 1 kan? Darjah 6 pun dah belajar. Tapi kalau tak tahu kata kerja, tak boleh nak jawab soalan ayat pasif. Ayat aktif, ayat pasif, ayat songsang selalunya keluar di SPM. Jadi sebelum kita nak belajar yang lebih susah, nak pergi tajuk yang lebih agak hardcore, kita kena belajar basic dulu. Okey. Sebab apa cikgu akan kongsikan sebentar lagi macam mana nak perginya kepada jenis-jenis ayat pasif lah. Untuk sekadar perbandingan sahaja. Sekadar tengok macam tu sahaja ya. Okey. Megat kata Alia Balkis. Selamat datang. Baru masuk. Ahlan wa sahlan. Salam Ramadan. Okey. Okey, Megat kata dia yakin betul ini adalah transitif. Okey, nak cikgu bagi jawapan tak? Jawapan dia apa? Nak tak tahu apa jawapan dia? Sebenarnya transitif ke tak transitif ni?
Okey. Jawapannya adalah ya, Nukman. Betul. Nukman Zenith. Jawapannya adalah tak transitif. Okey. Tak transitif. Nak menjerit dah cikgu. Okey. Kenapa tak transitif? Cikgu akan terangkan eh. Kenapa tak transitif? Okey. Lihat betul-betul. Lihat di pen cikgu ni. Okey, cuba anda lihat di manakah kata kerja? Di manakah kata kerja? Okey, kata kerja adalah berbual-bual. Inilah kata kerjanya, berbual-bual. Okey, syarat untuk jadi tak transitif, perkataan tak. Tak maksudnya tak ada. Ni tak ada. So, tak ada apa? Tak ada objek. Tak ada objek selepas kata kerja. Okey? So, ini adalah tak transitif sebab tak ada objek di sini. Objeknya tak ada. Dia terus kepada di hadapan rumah. Okey? Okey. Alhamdulillah. So, siapa yang betul, cikgu ucapkan tahniah kerana anda berjaya di peringkat awal. Berjaya ya kerana faham betul-betul apa perbezaan tak transitif dengan transitif. Okey, soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir. Ini kalau dapat ni, wow. Power cikgu cakap. Siapa yang betul tadi kalau dapat jawab soalan ini, memang dah power dah. Untuk tajuk ini eh. Okey. Inilah dia soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir. Apakah dia jawapannya? Transitif ke tak transitif? Jawab-jawab. Kepada Nukman, Megat, siapa-siapa saja yang menonton, cuba jawab dan tulis di ruangan komen. Cikgu nak tahu sama ada dia kata kerja transitif atau kata kerja tak transitif. Nah, ini sahaja. Cuba jawab. Okey? Tak apa. BM so-so ke kan? BM, kita sekarang ni adalah langkah untuk dapatkan A plus dalam bahasa Melayu. Kan? Kita sama-sama nak A plus. Betul? So, kalau sama-sama, jom kita buat. Buat soalan. Okey? Ni dia. Okey, saya dah jumpa dah jawapan dia. Siapa kata transitif? Intan Amin kata transitif. Okey. Nurul Ashikin betul ke tak transitif ni? Okey, jawapannya adalah transitif. Transitif. Ini jawapannya. Kata kerja transitif. Sebab apa? Kalau tak transitif, dia tak ada objek. Tak ada objek selepas kata kerja. Kalau transitif, ada objek. Jadi, kita cari dulu mana kata kerja. Pekerja itu sedang membaiki. Ini adalah kata kerja. Cuba tengok selepas kata kerja. Ada objek tak? Ada. Inilah objek dia. Jadi, dia adalah kata kerja transitif. Ramai dah betul. Pokse betul. Alia Balkis betul. Nukman Abe pun betul. Okey? Bagus-bagus. Cikgu kata. Okey. So, kalaulah anda
Nak tahu ya apa kaitan kata kerja kepada ayat pasif dan aktif? Okey, nantikan live cikgu yang seterusnya, okey? So follow PTTI, FB PTTI, okey? Siapa-siapa nak join Ultra, sebarang program, lihat sahaja di page PTTI kerana banyak program untuk anda semua, terutama tentang Ultra ya, yang hanya percuma sahaja nak masuk. Tiada bayaran, masuk je percuma supaya kita dapat ilmu banyak-banyak dan A dalam SPM, terutama dalam subjek sains tulen. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih semua kerana menonton. Selamat berpuasa. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.